Hello, selamat sejahtera kepada anda semua. Nama saya Sean. So, kali ini adalah kali pertama Sean menunjukkan muka. Walaupun, ya, dah terkawa sikit. Sebab masih lagi rasa malu-malu, agak kekok juga berhadapan dengan kamera. Tapi, sebab Sean dah berjanji akan membuat satu video yang menggedahkan muka Sean, tapi disebabkan sekarang kan ada masalah penyakit lah yang agak berleluasa, so boleh menggunakan alasan lah sambil-sambil ni menutup muka sikit. So kalau anda nak lihat muka Sean yang sebetul-betulnya macam mana, handsome ke tak, ataupun adakah ia merupakan dalam imajinasi anda, adakah rupa Sean ni memang macam ni, anda saksikan ataupun nantikan pada video yang seterusnya, vlog yang seterusnya. Sean akan betul-betul membuat ataupun membuat pendedahan kepada muka lah. Artinya dalam vlog tu memang tak akan tutup-tutup macam ni lah, kecuali kita pergi ke kawasan yang banyak orang. Okay, sebelum kita meneruskan, ingin memperkenalkan dirilah. Nama saya Sean. Okay, warga Cina lah, Cina yang lahir di Malaysia. Dan umur, boleh tak saya rahsiakan umurnya? Kita cerita kemudian lah pasal umur. Ataupun selepas ni lah, kalau anda ada peluang boleh dapat, nanti Sean beritahu umur ya. So, tapi memang dah tak muda lah. Okay, so nak berkongsikan sikit lah, sikit saja. Kenapa Sean nak memulakan channel YouTube berkenaan dan vlog? Saya rasa di antara semua yang tengah menonton video pada kali ini, semestinya datang daripada channel Sean yang satu lagi tu kan, Blaster Mania. Barulah anda kenal Sean the Mania ni kan. Kenapa ataupun orang yang dah kenal kepada Sean ni, so Sean nak beritahu lah kenapa Sean memulakan channel Sean The Mania ni. Sebenarnya ada dua lah, dua sebab. Satu sebab yang betul-betulnya Sean ingin mengikut trending lah, mengikut trending. Sebab trending sekarang kan semua orang nak buat YouTube, nak jadi YouTuber kan. Kita sebagai orang muda, tak muda lagi ni, kita nak jugalah mengalami ataupun ambil experience lah, nak jadi apa yang orang-orang muda ataupun apa yang trending, apa yang popular sekarang ni tengah berlaku, kita nak jugalah join, kita nak jugalah try mengimovkan ataupun melibatkan diri dalam benda yang tengah trending ni lah. That's why Sean mengambil langkah untuk membuat vlog kali ni ataupun memulakan channel Sean The Mania yang memang khas untuk kita buat vlog pasal what's man do. Artinya apa yang lelaki akan buat. Memang lelaki ni gila-gila kan. Memang banyaklah perkara lelaki nak buat. Mungkin bukan lelaki sajalah, lelaki perempuan pun akan buat perkara yang banyak. Cuma sebab Sean lelaki, so kita buat perkara lelaki lah. Okay, nantikan vlog yang seterusnya. Kita akan try cover sebanyak mana ataupun sebanyak mungkin apa yang lelaki akan buat. Alright? Dan itu perkara pertama, kita mengikut trending. Yang keduanya adalah sejak daripada kecil Sean ni memang minat lah jadi apa, tengok rancangan TV yang di mana host ataupun pengacaranya dia pergi kepada suatu tempat, lepas tu dia memperkenalkan kawasan ataupun tempat yang tersebut, lepas tu dia punya melihat culture ataupun budaya orang di sana, tak kisahlah negara Malaysia ke, di luar ataupun di dalam negara ke. Tapi mereka memang pergi ke banyak tempat, mereka memperkenalkan tempat tersebut, makanannya, tempatnya yang menarik. Lepas tu contoh aktiviti berburu, menangkap ikan, ataupun masuk hutan, ataupun mana-manalah. Semua perkara yang seronok. So, sejak daripada masa kecil lagi, Sean dah rasa macam nak jadi pengacara lah, nak macam abang tu. Dia boleh merantau ataupun pergi sana sini mengambil pengalaman kan. Tetapi memang tak
tak berjaya lah. Siapalah Sean, muka lah tak, tak, dah lah tak handsome kan. Manalah mungkin nak jadi pengacara TV ataupun boleh memasuki program-program macam tu. That's why sekarang sebenarnya jadi YouTube ni satu ataupun YouTuber ni satu peluang lah untuk Sean membuat apa yang dah lama terpendam dalam hati nak buat sejak daripada dulu. Sebab YouTuber ni kan kita ambil kamera, kita rakam, kita buat perkara-perkara yang kita rasa nak. Lepas tu kita kongsi dengan vlog ataupun secara dalam video, video log. Dan kita share kepada orang. Tak kisahlah orang tu minat ke tak minat, kita buat apa yang kita minat saja kan. Betul tak? Okay, saya rasa itu saja sedikit sebanyak pengenalan daripada Sean. So kalau anda nak tahu lebih banyak mengenai Sean ataupun nak mengikuti perkembangan Sean dalam dunia YouTuber ataupun YouTube yang ni, so silalah subscribe dan tolonglah share kepada kawan-kawan anda semua. Saya jamin apa yang Sean akan buat memang gempak gila. Alright, kita jumpa lagi pada video akan datang. Saya Sean dan bye-bye.